Assalamualaikum guys. Hari ini kita akan melawat Petrosains. Tempat ni memang best. Ada maker studio. Macam-macam boleh buat kat sini. Next stop, kursi buku ya. Rasa macam betul-betul guys. Kalau datang jangan lupa try. Macam-macam ada kat sini guys. Ada ball, ada puzzle. Yang ni best. Ada kertas terbang, interactive game. Dan yang lagi best, semua aktiviti hands on. Untuk baby-baby macam adik saya pula, ada playground. Takdelah, bosan sangat menunggu guys. Ini baru sikit tau. Dan banyak lagi game menarik. So, datanglah awal pagi ya. Next stop, Big Machine. Submarine pun ada guys. Yang ni tak tahulah nama dia apa. Tapi kalau main memanglah tak berhenti. Sebab best sangat. Jom kita ke pelantar minyak. Wah, dekat sini boleh feeling-feeling jadi engineer guys. Alamak Cik Su, buat apa kat bawah tu? Jom kita ke bawah. Tengok apa lagi yang ada. Macam menarik je kering tu. Oh, inilah sambungannya. Kat sini kalau nak bergambar pun cantik guys. Next stop, kita ada speed guys. Yang paling best kat sini, semua aktiviti kita boleh try. Orang putih kata kids friendly guys. Semua aktiviti melibatkan kelajuan. Kat sini lah kalau nak belajar velocity, acceleration dan inertia. Naik ski pun boleh guys. Okay, slide ni best. Cuma kena cukup ketinggian lah. Jom tengok Bujang Lapok guys. Apa? Kau bilang aku berubah, walaupun rupamu tidak kukenal. Tetapi lubang hidungmu tetap menjadi pujaan hati. Robotestian guys. Jom kita pergi tengok galaksi pula. Jangan tak tahu ada gulub besar kat sini. Boleh gerak lagi. Jupiter anti-cyclone. Kat sini pun kita boleh rasa pengalaman tu. The explore tu jangan lupa sanitize. Jom tengok dinosaur pula. Say hello to Allosaurus. Dia tak adalah takutkan. Tapi terkejut jugalah guys. Dari atas jambatan gantung ni guys, boleh tengok dinosaur. Ada T-Rex, Brachiosaurus, Stegosaurus dan macam-macam lah. Adik nak in the mood guys. Let's move to spot everyone. Kat sini ada excavator. Puzzle pun ada. Okay guys, kita dah sampai ke hujung pameran. Jangan lupa subscribe dan like. Alang-alang kat sini, jomlah bergambar. Jumpa lagi guys. Assalamualaikum.